Kerajaan Negeri Selangor telah mengapasti 10 tapak tanah untuk proses pertukaran tanah bagi membiayai kos pembangunan Kompleks Sukan Shah Alam KSSA. Proses pembangunan dijangka bermula tahun ini. Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syari berkata lokasi tanah berkenaan antaranya di Hulu Selangor dan Pelabuhan Kelang. InsyaAllah kita akan ni sebab kita tak akan ganti sekaligus. Kita akan tengok by progress. Kalau progress dia sampai certain numbers dan kita surrender certain tanah dan sebagainya. Kita dah tawarkan, kita sedang tunggu final lah sikit. Kita juga fight daripada segi value. Kita tak naklah serahkan mereka tentukan value. Sebab pegawai kita juga akan estimate value tu. Kalau tak, dia takut meroket harga dia dan juga sebagainya. Kita nak dia fair. Beliau bercakap kepada media selepas majlis perasmian Pusat Smart Desa Balai Raya Kampung Sungai Air Tawar Sabak Bernam malam tadi. Dalam perkembangan lain, Datuk Seri Amiruddin turut mengumumkan kerajaan negeri menerima peruntukan tambahan RM2 juta daripada Kerajaan Persekutuan bagi membaik pulih jalan kampung di kawasan kebun dan ladang-ladang. Jelas beliau, peruntukan diterima daripada Kementerian Luar Bandar. Antara lokasi yang dikenal pasti bagi baik pulih jalan adalah di Sabak Bernam. Beliau berkata demikian ketika berucap pada rumah terbuka Jelajah Kita Selangor Aidilfitri di dataran Tanah Lesen, Parit Baru, Sabak Bernam malam tadi.